Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazi di game Karpaki Multiplayer. Okey awak kita, untuk episode sebelum ni seperti awak kita lihat, kita telah selesai bagi aktiviti yang kedua tak silap saya, iaitu aktiviti polis versus perompak tapi menggunakan kereta yang menggunakan orang. Kita bermain di taman dan kita orang kejar perompak, kita agihkan sama banyak polis dengan perompak, tapi ada sikit lah masalah-masalah teknikal yang kita kena hadap awak kita, sebab perompak kadang-kadang kita takat pun dia lari, dan perompak pun ada kadang-kadang kita suruh dia ikut kita masuk penjara jaga pun ada tak, dan polis pun macam tu juga awak kita. Jadi pun kadang-kadang kita, saya tengok aktiviti tu tak terkawal, tapi kita orang enjoy je aktiviti tu awak kita. Dan kita orang pun mencuba masukkan perompak ke dalam penjara yang mana dah kena takat. Sebab tu saya kata aktiviti yang saya buat ni untuk for fun lah. Kita punya owner semua benda buat ni untuk for fun, walaupun aktiviti tu kadang-kadang pening. Saya pun tak faham macam mana permainan aktiviti tu yang dianjurkan oleh owner, tapi kita orang seronok awak kita. So untuk kali ni kita akan bergerak pula ke design untuk aktiviti polis versus perompak juga, tapi menggunakan kereta pula. Idea owner belaka ni awak kita. Jadi kita follow je lah awak kita. Jadi tanpa masa, kita tengok macam mana aktiviti ni pula awak kita. So let's go. So jom. Wih, jauhnya kereta saya di tohok awak kita. Ha. Aduh lah, depan ni kita kena kuci lah kereta awak kita. Saya kuci lah lepas ni awak kita kereta. Tapi kuci ni tak boleh biar sebenarnya boleh kuci duduk dalam. Entahlah dia apa. Molek-molek boleh kuci dah, tak boleh kuci dah. Ni bujuk lah dia taruh jauh-jauh awak kita. Kalau dia letak ni jatuh daripada kawasan ni, habis. Boleh kuci pun. Kuci dia bila tak boleh gerak kita. Baru faham dia fuku macam tu. Dengar. Test. Okey ni, jom. Next destinasi. Oi, banyak kereta berlainang dah masuk ni eh. Dalam 10 orang 3 buah dah berlainang eh. JPJ, tak ada ke kereta macam ni JPJ? Sebab kita tengah buat kereta ni. Itu lah, kena kick yang lain ni. Beli lah. Harga murah je, RM49 je. Tak mahal pun. Okey ni, jom ni. Ke next destinasi. Okey, tak apa, nanti nanti JPJ datang nanti. Kita orang tak jauh jalannya. Kawasan ni je, diesel. Jumpa dekat diesel JPJ. Okey, jom. Okey. Ni tak anik tunggu depan ni lah. Okey. Anik tunggu dekat tu ni, tunggu awak kita semua dulu. Tunggu yang baru ni. Dia nak ambil kereta, kita tunggu dulu. Ni Yabah ni dah kenapa ni ni? Ni bantu ni Yabah ni ni. Batu siapa ni Imbah ni? Ada kereta tak? Oh, bas. Ya, bas ni siapa punya nama ni? Dengar. So, jom. Kita dah boleh bergerak dah. Jom. Jom ni. Pelik-peliknya lah mari tu. Aduh, kita nak buat ikut tema weh tu, tapi pelik-pelik orang. Saya sengaja tak letak bas untuk bagi awak kita yang lain mudah join awak kita. Tapi saya dah tahulah perangai macam-macam jenis awak kita. Lah, jom. Oh, hati-hati. Okey awak kita, so jom kita kegak dulu ke destinasi yang sunyi awak kita, iaitu di kawasan si Desert ke City 1 awak kita. Saya pun lupa-lupa ingat awak kita. Ni ada berapa kerak je ni lagi. Sebelum kita buat penguji kelajuan ini, aktiviti yang ketiga kita awak kita, termasuk Karmic tadi ya. Auto show, tak, Karmic tak masuk, auto show dia. Auto show lepas tu event polis,
Ini event polis juga, tapi pakai kereta. Saya dah tahu macam mana orang punya ni, dia punya plan kereta. Kita tengok je lah nanti. Oi, ni bau betul. Kereta datang. Beri pun makan lah kereta. Oi, tiba-tiba je saya terkeluar jalan ni. Boleh masuk tak balik? Boleh masuk tak balik? Agak boleh masuk. Boleh masuk belah sana je lah. Belah sini tak boleh masuk. Okay. Geli aku sekarang. Okay, jom kita repair dulu. Okay, cepat, cepat. Repair. Repair tekan jalan. Repair tekan jalan. Okay. So, jom ni. Mana jalan dia? Mainan dia macam ni lah. Dia pakai kereta itu. Saya tak tahu kan. Okay. So kita ada balik 10 orang kita, tapi ada beberapa nama yang macam yang bawa kau dah tukar eh. Tadi bawa kereta lah yang kita. Dengar. Okay, mantap. Okay. Oh, nak race eh. Boom. Ani. Jaga dengan kereta lah sebab suara tak jelas. Okey, ini pertandingan perompak dengan kereta ni lagi tapi menggunakan kereta pula. So, yang ada siren ni Ming seorang je, yang ada siren ni. Ming takat nanti dia orang ni. Ming takat nanti dia orang. Okay, bagi info. Okay, jaga sini. Untuk aktiviti kita, polis dah pelompak. Tapi ni guna kereta pula. Ni pun sensor juga ni. So okay, apa kita, untuk sekarang ni kita akan mulalah kita punya aktiviti kita. Okay, Ready, Min dengan JPJ, kita tangkap dia betul-betul. Okay. 3, 2, 1. Lepas tangkap, bagi tahu dekat chat. Jom, kita. Kejar, tangkap. Tangkap, weh. Wih, kereta ni. Oh, liar dia. Ya, sikit lagi. Kejar sampai dapat. Okey, Ani dah kena. Ani dah ditangkap. Okey, mana tim Ani? Mana yang lain? Okay, jom. Misi menangkap. Misi menangkap. Dia orang di mana ni? Saya dah bagi tahu rule dia, jangan main jauh sangat. Okey, acak dah kena, acak out. Come on, lagi. Siapa yang main jauh sangat tu dia? Oh, saya pusing balik. Duk burger. Okay. Oish, siapa yang biru tu? Yang biru tu Ming, Sarawak lah. Sarawak dia jahat baik lah. Yang dah kena duk kat burger. Yang dah kena duk kat burger. Ya. Ya. Semua dah kena.
Ya, apa dia? Apa dia? Apa dia? Bagi tahu nama, bagi tahu nama. Ya, ya ni, ya ni. Sabar dulu, kita takat dulu yang ni. Kita takat dulu semua. Lepas tu kita mula yang kedua pula. JPG tu tim kita. JPG tu tim kita. JPG tu poli lah. Memang dua round. Sabar, sabar. Kita tangkap dulu cukup api. Lepas tu kita mula pula sekali lagi, Kang. Dua round tu macam mana masuk anik tu? Anik nak gimana laju nak tahu kita. Sebenarnya pening aktiviti ni macam mana dijalankan tahu kita. Sebab event poli dengan punya opat ni memang susah nak kita nak lancarkan, nak jadi dia punya tu national kita. Wih, siapa main luar kuasa? Haa, wait eh. Sekejap saya nak pergi basuh dulu kereta. Sekejap bila saya buka saya punya sale, wait eh. Oh, tutup dulu. Okay. Basuh dulu kereta. Apa bercerita dulu. Dah habis lah kereta. Okay, apa kereta. Kita tahu dia orang pergi mana semua ni. Menghilang lesak Belang saya bagi tahu tadi jangan keluar daripada kuasa kereta api tu, weh, jadi keluar juga. Tak tahulah. Dia orang faham macam mana, saya tegang macam mana pun saya tak tahu apa itu. Dah bagi kita teruskan. Ke mana dia ni? Asal ni berduduk sini ni. Kenapa ni? Ada apa sini? Dia orang menyorok awak tu. Okey, kita akan berlari dulu awak tu, kita pergi sini. Okey, Anik. Anik dengar tak? Ada siapa dengar tak? Dengar. Okey. Pertandingan sini kita buat siapa sampai dekat di penghujung terrain dia akan menjadi pemenang lah. Kita race atas terrain tanpa korang jatuh daripada jalan kereta api ni. Faham tak? Faham tak? Kita follow je jalan ni sampai habis. Kita nak tengok apa yang kesudahan di penghujung dia kita. Jadi dia ready lah. Race atas terrain. Sebab mula-mula dia buat pertandingan polis, tapi saya tak tahu tujuan kereta pertandingan polis yang Anik buat ni. Saya pun sendiri pening tu. Jadi saya pun plan kita ubah sikit lah kita punya pertandingan ni apa itu. So meh, kereta main sini, kereta tengah depan. Sebab kita kena berlari nanti ni. Kita kena berlari nanti. Kita kena berlari nanti, kita terus start. Terus start pergi macam biasalah Kimi. Cepat ready. Nak suruh Anik kira ni. Sini. Mari sini, kita nak berlari nanti. Mari sini, siapa yang ada sana tu? Mari. Hello. Sini. Okay, ready eh? Dah ready eh? Main sini lu, yang ujung sana tu, kita nak berlari ni. Cepat naik tu, siapa yang bawah tu? Mi naik atas mi. Buat naik atas kereta tu, kita nak race eh.
Min buat naik atas, bagi tahu dekat dia tu. Min naik ke atas kereta tu sebab kita nak race ni. Okay, ready eh. Mami masuk, kita tu start. Anik get ready kira nanti ni. Anik dengar. Mi dat mi datang je, jom kita lumba lalu. Milo cepat Milo. Okay, ready. Kiri ni, kiri ni. Kita nak berlari ni. Okay. Eh, belakang. Sabar, sabar, Mi. Lagi, lagi. Lagi. Lagi dia kalau kata lena gerak. Dengan siapa terjatuh pun kita. Ah, jemaah kereta dia orang. Oh, ada kereta api, ada kereta api. The bomb. Okay, come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Race atas terrain kali ni, oi, eh. Wih, wih, dengar saya terkeluar, oi, eh. Aduh. Eh, boleh, boleh, boleh. Boleh masuk balik, boleh masuk balik. Masuk, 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 masuk. Kita nak tengok penghujung dia macam mana kita sekarang ni. Oh, masuk balik, masuk balik, masuk balik, masuk balik, masuk balik. Mujurlah ada jalan boleh naik. Mujurlah ada jalan boleh masuk semula kita. Okay. Oh. Wee, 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 wee. Wee. Macam apa eh, wee tu. Itu kan plan saya, tapi jatuh disqualify wee tu. Ya, ni pun dah macam apa eh, macam mana nak disqualify punya. Okay. Eh, ada train datang tu. Naik semula, naik semula, naik semula. Okay, wait, kita dah jumpa terowong. Oh, dia pun sudah ke terowong. Lepas tu pergi mana? Oh, mantaklah awak kita. Wow, terbaiklah awak kita. Perlombaan kereta api terbaik, terbaik awak kita. Padu lah. Padu. Oh, eh, kereta jerung jatuh tu. Tak apa, laju dah. Nombor tiga lah, Anik nombor tiga. Anik nombor tiga. Nombor tiga. Okay, lagi, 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 lagi. Siapa, siapa, siapa. Oh, okay, nombor empat. Nombor empat. Lagi, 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 lagi. Ada seorang lagi tu. Wush. Wow, Min kelima, Min terbaik, Min. So, jom, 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 jom. Siti satu. Jom, jom, kita, kita gerak siti satu, kita. Jom, jom, gerak, gerak, gerak siti satu. Untuk kita mengakhirilah kita punya uji kelajuan pula ni. Mengakhiri kita punya event.